Kau sekolah tak? Cuba kau baca Rosak out of service. Laharan punya mesin di BKL. Kejap-kejap rosak. Lepas tu orang tak tahu stiker parking kau menyaman. Haram jadah, takkan nak tunggu Najib buat PC kot. Pui. Mesin parking di BKL rosak. So stop nak saman. Kelas tak kelas. Kalau kau saman, siap aku maki di BKL 7 keturunan. Pui.